Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa wala berita sekalian. Untuk video kita pada kali ini, kita hendak menyurut tentang setiap kontroversi berkaitan dengan agama Islam yang berlaku sepanjang bulan Ramadan tahun ini. Dan saya ingin bangkitkan satu persoalan untuk kita semua sama jawab. Adakah semua ini disengajakan dan sekiranya kalau disengajakan, apakah motifnya? Kita intro dulu. La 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 la. la, la. Ni macam ni tonton penonton perempuan sekalian. Sebelum kita hendak pergi lebih lanjut tentang topik kita pada malam ini, saya ingin menyentuh tentang sikap seorang anak papa yang saya kira sepatutnya jauh lebih bijak berbanding dengan ini. Memperkenalkan Raja Muhammad Syarim ataupun dahulu dikenali sebagai nama RMS. Di mana beliau telah mengeluarkan satu status yang saya kira sangat-sangat menampakkan kedangkalan pemikiran beliau. Di mana beliau cuba untuk peli umat umat Islam yang nampak kalimah Allah tertera dekat kasut verse itu ke dan sebagainya. Sebagai satu orang kata apa, benda yang tidak sepatutnya berlaku, benda yang lawak, boleh berlebihan dan sebagainya. Di mana beliau telah menggunakan contoh konon-kononnya tertera kalimah Allah dekat kulit tembikai ini. Di mana dia kata kena boikot perdana tembikai. Sebab apa? Sebab dekat kulit tembikai ini ada kalimah Allah dan segala-galanya. Dia macam ni wahai Raja Muhammad Syarif. Sekarang ini dia ada beza tau. Antara benda yang memang semula jadi Allah jadikan macam itu. Benda yang di luar daripada kemampuan kita untuk membuatnya. Untuk kita design ke apa apakah ke. Berbanding dengan benda yang memang kita design sendiri. Sebagai contoh. Untuk kalimah Allah dekat stokin, dekat kekemat itu, ataupun desain kasut uh, verns itu dan sebagainya. Itu memang manusia yang design benda itu. Mereka yang design logo itu, mereka yang design corak itu dan kemudian mereka yang print dan sebagainya. Jadi di situ memang terletak kepada kesalahan manusia itu. Tetapi kalau kulit tembikai ini, wahai Raja Syarif, kulit tembikai ini bukannya manusia yang dok lukis benda tu. Bukannya penanam tembikai tu tahu dah, oh kalau aku tanam tembikai ini, macam ni rupanya. Kalau aku tanam tembikai macam ni rupanya, oh macam ni kulit dia. Bukan. Bahkan manis ataupun tidak tembikai itu pun, penanam tembikai itu tidak tahu. Semuanya 100% kuasa Allah SWT. Kerana itulah untuk kalimah Allah yang tertera dekat langit ke Atau dekat tembikai ke Ataupun dekat belakang ramah-ramah ke apa-apa kan Even dekat tapak tangan kita ini pun sebenarnya Kalau ada kalimah Allah tertera dekat apa-apa ke Macam contoh tangan kita ni kan Ada nombor 18 dengan nombor 81 Itu semua adalah kekuasaan Allah Subhanahu SWT Bukan manusia itu sahaja buat dan sebagainya Tak boleh Manusia takkan boleh reka cipta desain apa tu tembikai itu dan sebagainya tetapi Kalaulah kita nak kaitkan kekuasaan Allah ini dengan isu kalimah Allah dekat stokin, kalimah Allah dekat kasut itu, Allah telah mengkehendaki benda-benda ini meletup dan juga menjadi viral serta tersebar sana sini. Itu kekuasaan Allah Ta'ala. Jadi, dalam usaha anda untuk memperlihatkan intelek rakyat Malaysia, terutamanya orang-orang Islam berkenaan kalimah Allah ini, janganlah anda memperbodohkan diri. Dan jangan sampai anda mempertikaikan kekuasaan Allah SWT. Tolong, nak jadi macai boleh tak ada masalah. Tetapi, kena bijak dan letakkan iman di hadapan kepeluh otak anda itu. Kita balik pada isu kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sepanjang Ramadan tahun 2024 ini, Ramadan 1445 Hijriah ini, memang kita dapati begitu banyak sekali kontroversi yang berlaku yang tak pernah pun sepanjang ingatan saya, tidak pernah berlaku sepanjang kehidupan saya dekat Malaysia ini dari dulu sampai sekarang. Tahun-tahun lepas pun kita tak ada tahu isu-isu yang begitu banyak dalam satu bulan Ramadan seperti mana yang kita hadap pada tahun ini pada awal Ramadan, kita ada isu berkenaan dengan kantin sekolah disuruh buka, diwajibkan buka sepanjang Ramadan yang mencetuskan begitu banyak sekali polemik. Dan kemudian kita dikejutkan dengan isu kelimah Allah dekat stokin kekimat yang betul-betul meletup sampai melihat orang kata apa pengurusi kekimat tu siap menghadap yang tu agung untuk minta maaf dan sebagainya. Kemudian kita dikejutkan pula dengan kalimat haramkan penggunaan perkataan kafe dekat dalam rumah full stop oleh menteri pendidikan Fina sidik dan kemudian pada minggu terakhir kita ada isu keimah Allah dekat kasut ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian jadi kalau kita rangkumkan semua ini tuan-tuan sekalian, kesimpulan-kesimpulan dan kita boleh ambil daripada kisah-kisah yang berlaku ini, sebenarnya bolehlah saya simpulkan, semua ini akibat daripada pertamanya tidak ada sensitiviti. Itu yang pertama. Yang keduanya sikap manusia ini, terutamanya orang-orang Islam, orang-orang Melayu yang kadang-kadang sangat-sangat apologetik. Dan yang ketiga, saya boleh kaitkan tentang undang-undang dekat negara kita ini yang tidak begitu keras menghukum mereka yang melakukan perbuatan-perbuatan yang boleh mengguris perasaan orang-orang Islam dan sebagainya. Undang-undang sedia ada nampak gayanya macam tidak mampu untuk membendung semua ini. Dan ini perlulah dipinda tuan-tuan dan puan sekalian. Tapi itulah, kalau kita nak surutkan satu persatu. Macam contoh, isu kantin disuruh diwajibkan buka sepanjang bulan Ramadan ini dan juga haramkan penggunaan perkataan kafir dekat rumah. Kedua-duanya datang berdua sama, iaitu Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq. Yang ini, saya boleh katakan Fadlina dia macam seolah-olah menggunakan perkataan yang sangat-sangat simplistik yang tidak sepatutnya digunakan. Beliau kena lebih banyak berdiplomasi, beliau kena lebih banyak menggunakan perkataan yang lebih bagus. Sebagai contohnya, kantin untuk bulan Ramadan ini Tengok pada kesesuaian. Andai kata kalau pihak sekolah dan pihak biji kata tutup, kita berikan kelonggaran tutup. Andai kata kalau mereka kata buka, kita benarkan buka tak ada masalah. Sepatutnya macam itu. Sebab mereka lebih tahu PIBG dengan pihak sekolah tahu tentang kepulauan sekolah itu sepanjang Ramadan. Mungkin sekolah itu memang majoritinya Muslim saja. Tak perlu buka pun dan sebagainya. Tiap-tiap tahun tak perlu buka pakai contoh kan. Tengok-tengok, arahan kementerian kata wajib buka. Yang itu silap besar tuan-tuan dan -tuan sekalian. Kemudian tentang haramkan perkataan kafir di rumah. Itu pun merupakan kesilapan perkataan al Dia boleh kata saja kan, saya haramkan perkataan kafir itu digunakan dengan konotasi yang salah. Saya haramkan anak-anak saya daripada menyalahgunakan perkataan kafir sewenang-wenangnya untuk menghina orang lain. Yang itu betul. Tetapi bila dia kata haramkan perkataan kafir digunakan di rumah full stop, itu yang tak betul tuan-tuan sekalian. Jadi Fadlina ini lebihnya kisah kepada dia tak gerti nak bercakap. Dia tak gerti nak utarakan perkataan itu seperti mana yang sepatutnya. Yang ini mungkinlah saya nak letakkan kedudukan beliau sebagai seorang yang kurang berpengalaman dalam public relations ke apa-apa ke. Wallahu nabi sawab, Saya harapkan Farid Siddiq tolong ambil pengajaran, belajar dan jangan ulang benda ini selepas ini. Tetapi untuk isu kelima Allah dekat stokin, isu kelima Allah dekat tapak kasut ini, ini lebih kepada tidak menjaga sensitiviti dan boleh juga kita katakan mungkin ada pihak cuba untuk menangguk di air keruh. Dan benda ini sekiranya kalau betul betullah seperti itu, memang sangat-sangat malang tuan-tuan dan bawah sekalian. Tetapi satu pesanan saya kepada di luar sana, masyarakat di luar sana, terutamanya anak-anak papa yang hendak merendah-rendahkan wala on wala on, konon-kononnya setiap minggu nak cek isu dan sebagainya. Isu ini bukan kita korek. Isu ini bukan kita ada-adakan. Sebelum ini isu ini muncul. Dan isu ini adalah isu-isu yang sangat-sangat legitimate. Sangat-sangat wajar untuk dibincangkan dan juga untuk di-highlight sebenarnya. Sebab ianya melibatkan sensitiviti orang Islam, melibatkan sensitiviti orang Melayu, melibatkan golongan yang terbanyak dekat negara kita ini. Bukan kita sahaja, sahaja nak cari isu, oh ini kerajaan madani, kita memang kena cari isu untuk rendahkan mereka. Tidak. Benda muncul. Benda ada. Jadi bila benda itu muncul, benda itu ada, kita kena respon. Kita kena bagi reaksi. Dan sepatutnya anak anak papa ini daripada Dok Peli Wala On ke Peli Direct Malaysia yang nampak benda-benda yang tak betul ini, sepatutnya anda juga kena add to the voice of reasoning. Anda kena pastikan yang anda juga bersama-sama dengan rakyat untuk menegur mereka yang tak sepatutnya ini. Takkanlah anda ini dek sepatutnya kerana ketaksuban politik anda mempertahankan taikun-taikun ini sebagainya, anda langsung macam hendak menidakkan perkara yang memang obvious depan mata. Itu yang tak betul masalahnya tuan-tuan sekalian. Tetapi bila anda memilih untuk menganjing rakyat, menganjing para wala on ini dan sebagainya, nampak sangat anda tidak menggunakan pertimbangan iman dan takwa anda ketika berhadapan dengan isu-isu macam ni. Dan sekiranya kalau betul lah benda itu, memang sangat-sangat malang sebenarnya. Tetapi ada satu persoalan last sebelum kita nak tutup video ini tuan-tuan sekalian. Untuk semua ini, apa penyebab dia dan apakah yang cuba dicapai? Ini sekadar pandangan peribadi saya ya, bukan nak tuduh mana-mana pihak. Yang pertamanya, saya takut sekiranya kalau betul ada pihak memang betul-betul hendak menanggut dia cubuk cuba untuk mewujudkan satu keadaan huru-hara dekat negara kita ini dan mungkin akan ada satu pihak yang cuba hendak mengambil kesempatan daripada huru-hara yang tercetus itu. Seperti mungkin hendak melaksanakan darurat ke apa-apa ke, Wallahualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu yang pertama. Yang keduanya, mungkin kas ini sengaja ditimbulkan bagi menutup kelemahan demi kelemahan oleh kerajaan perpaduan madani ini. Di mana sekarang ini, pada awal bulan April tahun 2024, semakin banyak ekuiti-ekuiti kita telah dijual dekat bursa indeks PMI kita purchasing manager indeks kita menurun dengan teruknya dan macam-macam lagi indikator yang menyaksikan kita punya ekonomi makin lama makin menuju ke arah keserdahanaan yang sangat-sangat dahsyat tuan-tuan sekalian Mungkinkah segala kekecohan ini adalah untuk diversion daripada isu-isu yang akan menyebabkan nampak begitu teruknya kerajaan madani ini mengawal ekonomi negara kita Wallahualamisawab bukan satu tuduhan tetapi satu pandangan dan juga hipotesis yang wajar untuk kita fikirkan bersama Tetapi saya memang mengharapkan sangat-sangatlah Pada Ramadan tahun hadapan dan juga Ramadan-Ramadan yang akan datang-akan datang ini Kita tak nak lagi dah berhadapan dengan satu kontroversi demi satu kontroversi Yang sangat-sangat mencengkam ini Saya tak nak lagi berhadapan dengan satu lagi bulan puasa Yang sepatutnya merupakan satu bulan yang kita nak fokus pada amal ibadat kita kita terpaksa berhadapan dengan isu-isu yang besar, isu-isu yang berat dan macam-macam lagi. Kita tak larat dah masalah nak hadap semua ni tuan-tuan sekalian. Kita tak larat seolah macam kita melukut di tepi gantang. Kita menang sorak kampung tergadai. Kita ini banyak tetapi soalan kita ini dikesampingkan begitu saja. Hanya kerana kita bukan taikun dan macam-macam lagi. Jangan sampai rakyat Malaysia hilang kesebaran. Jangan sampai rakyat Malaysia bertanyakan kepada pihak-pihak berwajib soalan ini. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?